helmet alone. Bandage now. Hey, Kela, the supply deal. Bujia will leave like a money. Goal killer. Is the people long together? Let's all good. Another one. Bazaar lo do tak. Bahir se. I say, who buys it? Who buys it? Hey, enemy location confirmed. Yanni, don't get it. Dilla, honey. Nadia, Bobby, I'm not gonna say it. Check my mark. Goal. Goal at the goal. How are you doing? Come on. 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 I'm not going to let you go. You're there. I say. Guy is a most of the time. Penma, Korean. Life is a just beat or assist. Last five. Item yogi ta. Okay, you can do this. Thank you, bro. Thank you. This fella real enemy. Real. Real enemy. Yellow. One hit, my little boy. Check my mark.
Yara sih lihat nih. Tikar dia, sekali tikar dia. Is. Ya boleh juga. Oh, sini lihat, ini harus saya. Hmm? Eh, kau lebih cepat sih. Kau mau main lagi? Mulam kita sekarang. Sekarang lagi kita order semut lagi tu. Asal ni ni. Baru apa? Mula. Apa mau apa? Tengah tu kita lagi tu. Kempai, kempai. Eh, dia tu. Roba. Eh, hit juga lu. Ya, pulang ni se. Ya, dia se. Hei, dia, hei, dia. Hei, dah, saya ni kita dah. Skin less, Tolole qua. Eh biar ibu ikut pergi. Kita fightin lah kerja. Murah kok 20% hunger betul. Betul 20% hunger. Mereka ni game player juga betul. Ni orang tu Chinese ni takkan mati dia. Kira mana kali orang? Hello, pergi jumpa kela. Eh, hotel jangan pula. Jangan, eh, jolly pula. Eh, Chinese kita hakat jangan pula hotel. Oh. Eh, sekarang saya ni sudah paling ni baru ni kelapa bea pelabu itu kayak apa? Beru ya beru saya balik. Tak boleh juga. Dah tu pelir apa? Beru pelah. Putih baru ni tu. Kalau tu jele. Mungkin mana ni? Malu pisau lah. Ah. Tak mandi lah, pasti dia tak kuna. Eh, pelan ha, aku kuna nama. Ki kosa?
হ্যাঁ কি ও লাইট খুব ও লাইট খুব ডেটা নাই নি তো সাইনিস তো পাঠাও তো না পাঠাও হচ্ছে এই পাহাড় পারলে এই পাহাড় পা ফুটলে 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 যে স্মোক আহি যা ঝাকাল কি কইছা তুমি হ্যাঁ ওচলে হ্যাঁ ওচলে হ্যাঁ মই কি কম বা অকমান ফিল্ডে দিব দি বহুত চাইব নেকি বা Enemy location confirmed. জিকিলো নি জিকিলো